Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazee di game mode Combat for Zero Hours. Okey awak-awak kita, untuk episod yang lalu kita punya misi dah selesai bagi menyelamatkan presiden. Akhirnya kita tahu gak kedudukan presiden dan kita berjaya selamat presiden. Tapi malah presiden tu dalam keadaan sakit awak kita oleh kerana Pace. Untuk episod sekarang ni kita akan lanjutkan untuk mencari si Pace sebelum dia melancarkan satu peluru yang berbisa awak kita ataupun yang mempunyai penyakit awak kita. Sebelum dia lacau tu kita kena cari dia dulu. Apa-apa pun yang terjadi awak kita. Kalau dah dia lacau susah sebab banyak tempat target dia punya tu. Dia punya sasaran untuk jadi boom tu letuk dekat kuasa musuh kuasa yang dia tu plan awak kita. Jadi misi kita sekarang ni misi yang ke sebelah awak kita. Kita kena berhentikan dia sebelum benda tu yang benda tu terjadi awak kita. Ha, macam tu lah. So jom kita mulakan peperangan kita Cool Vigil United apa ya? Unifis Secret Base Atlantica. Oh kita main dekat Atlantica Wita. Dan kita pakai Copper Blade Wita. Wah wow, ni kuasa sejuk lah ni. Main lah. No need to take Paige alive. Ha. Jadi misi sekarang ni, ejak. Boys. Apa tu? Bunyi apa ni weh tu? Bunyi bisingnya. Wow. Weh, tak dengar dia cakap apa. Oh, sekarang ni misi kita tak ada cakap banyak dah dengan Pace. Tak nak lah, pujuk-pujuk nak takat hidup-hidup tak ada. Misi kita nak hapuskan dia, waiter. Sebab dia dah melampau, waiter. Mujulah presiden semalam dia tak bunuh, waiter. Kalau tidak kita punya misi pofe. Bila sesebuah negara, bila presiden dibunuh, nampak sangat ah negara tu tak kuat ah. Macam tu lah, waiter. Okay. Okay, kita kena senyap-senyap, waiter. La ilah ilah wasa kau tembok. Saya nak tu sebenarnya tadi. Wow, roket lancar dilepaskan kau kita. Sabar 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 sabar. Saya mencari senjata yang sesuai untuk saya dipakai ni. Pas senjata ni ah sebab ia ada scope. Okey, jom. Kita follow kita punya friend. Tak ada dah. Kita sekarang ni misi nak bunuh Pace je. Tak nak takat hidup-hidup kita. Untuk jadi tebusan hadok. Tak ada nak bagi copper me kita. Tak ada, tak ada bincang-bincang. Okay, Rindo punya target. Haa, Mikau. Mikau, cabut kepala. Ini kepala. Ini makan dia. Ini makan dia. Ini makan dia. Ini makan dia. Ambil kau. Makan ini peluru. Mau lagi. Saya ingat kau orang nanti. Okay, support-support. Kita kena backup ni. Boleh turun tak ni? Oh boleh boleh boleh. Okay, jom jom jom. Gempak waiter. Sniper tadi ya waiter. I like this. Wuih. Telah ngak senapan ni. We need more troops. Wuih. Wuih, baik ah waiter. Oh, baik ah. I like that, I like that, I like that. Oh, baik ah. Okay, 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 okay. Gempak-gempak waiter. Tak rugi, tak rugi beli, ada skor macam ni. Mujur saya tak tukar tadi. Baik ah. Jujur, jujur, jujur. Cepat-cepat Rindu. Aduh sakit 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 sakit. Ni hidup hidup mati ni. Okay, okay, okay. Kamu Rindu, kamu Rindu. Oh baik ah waiter. Best way senapa ni. Okay. Dah mati dah, dah mati dah. Let's go. Adresu ni semangat ni waiter. Dia nak cari si Pace ni. Kita balik bom dulu.
Malimbu, ini makan dia. Ini makan dia. Nyawa dulu, nyawa dulu. Sakit, woi. Uish. Best lah, Waiter. Sebab dia siap ada macam night mission ni tu. Jadi kita kena cover kan. Weh, helikopter, helikopter. Memang tak nak bagi siapa-siapa hidup. Keluar hidup-hidup pun. Dia nak bunuh semua warna ada dekat sini, Waiter. Okay, okay, jap, jap, jap. Okay, ada RPG tu, Waiter. Kita boleh pakai nanti RPG tu. Okay. Sabar, sabar. Saya tengah mencari enemy. Jap, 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 jap. Weh, mana RPG ni yang tak buat apa? Oh, ada kereta kebar. Saya tak nampak, Waiter. Oh, baik. Rindu. Okay, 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 okay. Jom, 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 jom. Cepat rindu. Weh, duduk kat lubang. Lubang senapang tu terus kan. Senapang, lubang. Kenapa kereta kebar? Lubang pistol. Pistol ke benda orang panggil? Tempat tempat tembok perlu kereta kebar tadi. Saya terlanggar tadi, Waiter. So, jom. Main apa ni, Rindu? Okay. Oh, memang bahaya ni. Page ni dia banyak kuasa, Waiter. Tu dia berani. Okay. Kita kena jauh sikit. Bukan apa, saya takut enemy ramai sangat. Haa, tu. Kan saya dah cakap. Belakang ni tadi. Yeah, yes, enemy down. Oh, hati-hati ni tu. Oh, nyawa, nyawa sakit, nyawa sakit. Atas ni tadi. Okay. Aduh, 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 sabar, sabar, sabar. Rindu, rindu tak jadi ni. Haa, kena pun. Oh, patutlah sakit sangat. Ada yang sniper pakar. Ini maka dia. Eh, ni kawan, ni kawan, ni kawan. Rindu. Mana saya tak nampak ni. Tak kena. Mana lagi? Cabut tangan. Tak best lah. Sniper ni untuk jauh-jauh je, Waiter. Kalau untuk jauh dekat ni tak best. Mana lagi, mana lagi? Tapi seronok ni boleh shoot sekali je, Waiter. Ni. Oh, belah ni, belah ni. Reload, cepat, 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 cepat. Reload, cepat, reload. Mama mini. Mana lagi? Okay, okay, okay. Jujur, jujur, follow member. Tadi sakit bukan apa. Sniper tembok kita, Waiter. Okay. Jom. Hati-hati sikit, member. Kita tak tahu page ni apa dia punya play. Okay, okay, okay. Kita kena kotor gate ni. Okay. Baik lah. Okay, yeah, yeah, yeah. I cover you, I cover you. Member, janganlah ikut saya, member. Okay, baik. Lagi, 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 lagi. Oh, bahaya. Senapa tak ada peluru, Waiter. Bahaya, bahaya, bahaya. Okay, okay, okay. Kita kena cari gate control, Waiter. Kat mana tu? Kat sini lah. Oh, atas sana, Rindu. Okay, jom, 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 jom. Kita kena hati-hati ni. Saya takut ada enemy. Okay, line clear. So, jom kita interact. Good job. Good job. Kenapa? Gate control tu tak apa? Oh, kita masukkan member kita dekat luar. Tapi saya tak boleh nampak ni. Push. So, baik. Makan draw, Waiter. Ini makan dia. Siapa lagi? Hilok, hilok, hilok. Oh, tercabut kepala. Ambil kau, ambil kau. Member tembok. Aku nak jaga depannya dah.
Kena jaga depan ya, Wita. Okay. Wuih, ramainya enemy. Page ni, dia punya group ni macam mana eh? Ramai sangat eh. Okay. Pakai drone senang, Wita. Tak perlu susah-susah. Tak perlu mati pun orang. Atau Robert je serang. Oh, RPG. Bahaya. Oh, baik lah. Ramai lagi. Mau keluar eh. Ramai lagi eh. Ha, ramai lagi eh. Dekat sini pun. Okay. Cepat. Wih, terbang eh. Maai. Ha. Kita non-stop dulu weh. Infinity dulu. Mau lawang mati. Kata dah dia tak nak siapa-siapa hidup keluar dalam keadaan hidup pun. Semua dia nak kill belaka. Lagi tak acuh drone ni. Lagi tu kita bakal kita. Ramai mana pun tak ada. Itu bakal, itu bakal. Lagi tak panah lagi tu itu tembok. Okay, mana. Nah, Rindu. Okay. Watch out. RPG. Kita tengok sikit, Rindu. Nanti CC, nanti drone eh. Okay. Hati-hati. Woi, baik lah drone kita tak acuh kita. Okay, jom. Kita kena cari sesuatu. Kena naik suruh kita cari sesuatu kita. Okay. Hati-hati ni, tak boleh laju-laju pergi ni, bahaya. Okay. Oh, baik Arindo, tak cakap banyak. Saya nak bagi tu tadi, buah ke dia ni. Terlupa, patutnya kita balik bom tadi. Oh, wow, member. Reload. Reload paling penting. Okay. Wuih, bahaya betul. Kat mana? Balik bom. Matilah. Haa, mati bom. Saya rasa tak mati tadi Awita. Hati-hati, kena tengok kiri kanan tu. Kat mana tu? Ah, situ, tak nampak. Okay. Baik lah. Mujur lah kena peluh sikit dah mati awak kita. Enemy eh. Okay. Interact. Okay. Hati-hati. Tunduk sikit. Balik bom. Weh! Balik bom. Ramainya ya Allah. Ramainya enemy kita harus bunuh awak kita. Memang betul-betul puasan dia ni. Okay. Baling, ini makan dia. Kita debung, kita baling lah. Okay, baik. Ujung sana itu. Okay. Sini. Haa, kena pun. Nak menyorok apa? Mana lagi? Okay, dah mati dah semua. Jom. We found some kind of lab for creating chemical compounds. Right. Information, Anderson. Anything that'll give us an idea what we're looking at? Tak ada. A shipping manifest for a few thousand aerosol transfers. Sini kan maksud dia? And some notes about a highly pathogenic epizootic. What else? No idea how to pronounce this, but here goes. Orthomyzofiridae. Apa benda auto? It means they've weaponized H5N1. Oh, ni tahu weapon ni ya. This won't be the regular strain. H5N1 ni. Theoretically kill about 4 billion people. Ah, ni ya. We gotta shut this down. Kita kena cepat. Wait for the hazmat team. Don't try to access the lab. Negative. It's the only way to be sure this stuff never makes it. Tak ada apa-apa ni. Anderson, evacuate the
Sorry, Chief. Blake, get the door. Okay, jom. Jatuh ni lah, kita kena cepat eh. Sebab ramai, siapa pak beli orang mati oh, kalau kena jatuh ni. Wih! Nothing personal, kid. I need to do this. Kenapa you buat macam tu? Oh, dia tak nak kita mati lah, waiter. Anderson, you fucking pig. You think you can prevent the cleansing of the world? You think I'd let you get near the five in one? This is the cleansing fire that will. Saya ingatkan dia pikir pekianak dia, waiter. Don't you fucking touch that. This ain't five in one fairy and will scour the earth. Gocoh nanti dia orang ni. Kan saya dah cakap, kalau ada bleed kan senang, waiter. Aduh, kenapa ada isu buat macam ni? Kita kan super sokang. Aduh, tak best lah kita just totong je. Come on, come on Anderson. Alah, baru nak bagi sokong. Anderson, Anderson. Okay, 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 okay. Baik ah. Tum. Dia letak kuda kita. Kamu kita gugur dalam perjuangan untuk menghapuskan si page ni kita. Sedih betul kita untuk episod kali ni. Kita punya accuracy turut sangat ni kita. Dan shot kita 36. Key kita ramai 133 sebab kita serang base enemy pun. Serang base enemy memang ramai musuh. So okeylah, awal-awal kita untuk video the game mode combat for Zero Hour sampai di sini terlebih dahulu. Aduh, sayangnya raka perjuangan kita Anderson dah mati awita. Saya rasa dia dah mati awita. Dan berita baiknya untuk episod akan datang adalah episod yang terakhir awita sebab misi yang ke-12. Hai pepes, tak insah-insah dia ni awita. Aduh, kenapalah ada semua macam tu. Kalau ada blade tadi, saya rasa kemungkinan kita menang kot. Gocoh dia kita. Ha, bertumbuk lah. Tapi tak apalah, nak macam mana lah. Dah jalan cerita dia macam ni. So, terima kasihlah kepada yang telah menonton. Aku harap korang enjoy dengan video ke ini. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.